memberkati majlis kita pada pagi ini. Allah Ta'ala berikan kita kelancaran untuk membaca Al-Quran. Mudah-mudahan Allah Ta'ala tetapkan hati kita sentiasa dengan Al-Quran. Mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampunkan segala dosa-dosa kita, insyaAllah. Amin, amin ya Rabbal Alamin. Alhamdulillah, 24K mata yang mandang. Baik, insyaAllah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mana yang memberi salam, ahlan wa sahlan, selamat datang saya ucapkan. Nah, yang mana yang hadir pada pagi ini, tahniah ayah-ayah, ibu-ibu nah, yang hadir pada slot pagi kita setiap hari ini, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah Ta'ala kuatkan, berikan kesihatan kepada ayah-ayah, ibu-ibu untuk teruskan bersama-sama dengan kita untuk baca Al-Quran, insyaAllah. Baik, pada episod 23 pada pagi ini, kita sambung dengan muka surat 46, juzuk yang ketiga, ayat ke-270, insyaAllah. Jadi sama-sama ayah-ayah, ibu-ibu, kita perbetulkan niat kita. Nah, kita baca Al-Quran ini kerana Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik, insyaAllah. Jadi yang mana belum share lagi ayah-ayah, ibu-ibu, saya nampak ramai lagi yang belum share ni, yang hadir. InsyaAllah, pastikan ayah-ayah, ibu-ibu hadir berserta dengan share. Nah, percuma saja ayah-ayah, ibu-ibu untuk share nah manfaat ini. InsyaAllah, mudah-mudahan nah kita memperoleh pahala. Baik, tanpa membuang masa lagi, kita boleh mulakan. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. وَمَا أَنفَقْتُم مِّن نَّفَقَةٍ أَوْ نَذَرْتُم مِّن نَّذْرٍ مِّن نَّذْرٍ okay. Kita berhenti dekat sini. Okey, ulang. Tarik nafas, tegakkan badan semua. Tarik nafas, 1, 2, mula. Wa ma anfaqtum min nafaqatin aw nadhartum min nadhr. Okey, yang pertama ayah-ayah, ibu-ibu kena mati dahulu dengan huruf ra, huruf zal. Okey. Matikan dahulu dengan huruf zal. Okey. Nadh, keluarkan sedikit hujung lidah. Okey, di antara gigi gunting. Yang kedua, matikan dengan huruf ra. Makna kata bila mati dengan zal ni, keluarkan sedikit hujung lidah dan ra ni nadhr. Okey, masukkan balik lidah kita naik dekat atas. Okey, contoh saya tunjuk. Okey, ni untuk di permulaan. Kalau kita berhenti dekat situ lah. Okey. Baik, insyaAllah. Mah, kita kongsi sikit macam mana cara sebutan dia. Okey. Au nadhartum min nadhr. Nampak tak? Nadh. Kita keluarkan, kita matikan dengan huruf zal. Nadh. Nadh. Keluarkan sedikit hujung lidah kita di antara gigi kacip ataupun gigi gunting. Mana-mana pun tak apa. Okey. Dan bila mati dengan ra tu, nadhr. Nampak tak? Hujung lidah kita naik ke atas. Nadhr. Okey. Min nadhr. Okey. Bukan nadh. Bukan mati dengan zal saja. Ra pun kita mati. Okey. Boleh dapat tak ayah-ayah, ibu-ibu untuk pagi ni? Okey, insyaAllah, jom kita berpatah balik pada Al-Quran kita. Okey. Okey, kita ulang balik sekali lagi. Okey. Wa ma anfaqtum nafaqatin aw nadhartum min nadhr. Nadhr. Okey, keluarkan huruf ra. Okey.
Nampak dan faham, alhamdulillah, terbaik. Fa inna Allaha ya'lamu. Fa inna Allaha ya'lamu. Wa ma lidh-dhalimina min ansar. Tebalkan roh. Wa ma lidh-dhalimina min ansar. Alhamdulillah. In tubdu sadaqati fa ni'immahi. Okay. Mati biasa saja. Hi. Seolah-olah macam kita panjang sebab ia mati kan. Okay. In tubdu sadaqati fa ni'immahi. Okay. Jangan panjang sangat. Hi. Sebab mati dengan ia sahaja. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara'a fa huwa khairul lakum. Okay. Habiskan nafas kita dekat sini. Baik, tarik nafas. Satu, dua, mula. Wa in tukhfuha fuha wa tu'tuha al-fuqara'a fa huwa khairul lakum. Wa yukaffiru 'ankum min sayyi'atikum. Wa yukaffiru firu ankum min sayyiatikum. Alhamdulillah. Wallahu bima ta'maluna khabir. Nipiskan roh. Ulang. Wallahu bima ta'maluna khabir. Alhamdulillah. Okey, seterusnya ayah Habibu, 27 okey mata yang mandang. Alhamdulillah. Baik, teruskan share ayah Habibu, teruskan sebarkan manfaat insya-Allah. Laisa 'alaika hudahum walakinna Allah. Eh, mati dekat sini. Ulang. Laisa 'alaika hudahum walakinna Allah. Alhamdulillah. Ulang balik. Buat anak panah dekat bawah. InsyaAllah. Walakin Allah yahdi man yasha. Walakin Allah yahdi man yasha. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَلِأَنفُسِكُمْ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَلِأَنفُسِكُمْ وَمَا تُنْفِقُونَ إِلَّا ابْتِغَاءَ وَجْهِ اللَّهِ وَمَا تُنْفِقُونَ إِلَّا ابْتِغَاءَ
وَجْهِ اللَّهِ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ يُوَفَّ إِلَيْكُمْ Sebelum huruf wa boleh berhenti. وَأَنْتُمْ لَا تُظْلَمُونَ وَأَنْتُمْ لَا tuzlamun. Alhamdulillah. Kita tolak ke atas sikit. InsyaAllah. Lil fuqara illadhina uhsiru fi sabilillah. Nanti dekat sini, di ujung ni. Ulang, tarik nafas. Lil fuqara illadhina uhsiru fi sabilillah la yastati'una darban fil ard. Nanti dekat sini. Okey, fil ard. Ard macam biasa. Okey, bot dia tiada lantunan. Ard, ard. Okey, dia tiada lantunan. Okey, ulang sekali lagi. La yastati'una darban fil ard. Nanti dekat sini, apa perlu kita buat kalau mati dengan huruf dad? Kena tahan sisi lidah kita, kan? Jangan ada ard. Nah, terima kasih Kak Rahmah Taib. Okey, yang sudi berkongsi dengan maimengaji.com. Nah, yang sudi berkongsi rezeki dengan menghantar 2000 star. Alhamdulillah, terima kasih banyak-banyak. Semoga dipermudahkan urusan dan dilimpahkan rezeki lagi, insyaAllah. Dah? Baik, jadi berhenti dekat sini. Fil ar. Ada dua tanda berhenti. Yang pertama, roh. Tebalkan roh. Ar, ar. Yang kedua, bot di sini. Ketika mati, ketika waqaf. Okay, ketika berhenti, bot mati. InsyaAllah. Sambung. يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف تعرفهم يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف fufi ta'rifuhum. Okey, buat anak panah dekat sini pula. Ta'rifuhum bisimahum. Ustaz. Okey, sekali lagi kita ulang. Minta maaf. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Alhamdulillah. Okey, ulang sekali lagi. Ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. وَمَا تُنْفِقُوا مِنْ خَيْرٍ فَإِنَّ اللَّهَ بِهِ عَلِيمٌ وَمَا تُنْفِقُوا
رزقوا من خير فإن الله به عليم. الحمد لله. Baik. Ayat terakhir pada pagi ini, insyaAllah. Okey. Ayat 274, insyaAllah. Al-lazina yunfiquna amwalahum bil-layli wal-nahar. Okey, nanti kat sini. Okey. Ulang, tarik nafas, tegakkan badan. Al-lazina yunfiquna amwalahum bil-layli wal-nahar. Baik. Ambil balik wal-nahar. Wal-nahari sirran wa'alaniyatan falahum ajruhum. Nanti dekat sini. Ulang. Wal-nahari sirran wa'alaniyatan falahum ajruhum. Buat anak panah balik dekat sini. Falahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim. Okay, nanti dekat sini. Ulang. Falahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun wa la hum yahzanun. Alhamdulillah. Baik, 29K mata yang mandang. Alhamdulillah, 3K mata yang mandang. Alhamdulillah, terima kasih ayah-ayah ibu-ibu semua. Baik, insyaAllah. Saya nak kongsi sikit ayah-ayah ibu-ibu. Bila kita nak matikan dengan bunyi hum, him, okay? Falahum anjaruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim walahum. Ha, tu. Hum, him, hum, him. Kita jangan guna lahjah macam Melayu. Falahum ajruhum inda rabbihim. Itu kita cuba elakkan. Bacaan macam tu. Nah, kita cuba elakkan bacaan macam tu. Mudah-mudahan nah, kita perbetulkan benda yang kita biasa buat tu. InsyaAllah. Baik. Alhamdulillah. Ayah-ayah Habibu. Tahniah. Sekali lagi saya ucapkan kepada semua sahabat-sahabat Al-Quran. Nah. Yang habis semuka pada pagi ini. InsyaAllah kita pergi pada muka surat 47 pula. InsyaAllah. Alhamdulillah. Nah. Waalaikumsalam warahmatullahi. Yang mana yang memberi salam. Ahlan wa sahlan. Selamat datang. Saya ucapkan insyaAllah. Nah. Kepada sahabat-sahabat Al-Quran yang hadir pada pagi ini. Nah. InsyaAllah. Belum terlambat lagi ayah-ayah ibu-ibu hadir pada bacaan Al-Quran kita pada pagi ini, insyaAllah. Baik, yang mana yang belum share lagi ayah-ayah ibu-ibu, pastikan ayah-ayah ibu-ibu share lagi live kita ini. Kita sebarkan dakwah kecil kita ini. Nah, kepada sahabat-sahabat Al-Quran. Untuk sama-sama mereka mengikuti bacaan Al-Quran setiap hari, insyaAllah. Nah, mudah-mudahan. Baik, kita sambung ayat 275 muka surat 47, insyaAllah. Alhamdulillah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Practice make perfect. Yo, betul. Okay, practice make perfect. Alhamdulillah. InsyaAllah, kita sambung. Alladzina ya
yakuluna riba la yakumuna illa. Munti kat sini. Ulang. Alladzina yakuluna riba la yakumuna illa. Ambil balik illa. Illa kama yaqumu alladhi yatakhabbatuhush. Minta maaf. Illa kama yaqumu alladhi yatakhabbatuhush shaytanu minal mas. Okey. Sekali saya terang yang ni. Okey, sekali lagi. Alladzina, minta maaf. Illa kama yaqumul ladzi yatakhabbathu syaitanu minal mas. Okey. Ayah-ayah, ibu-ibu perasan tak? Okey. Apabila sin bertanda sabdu, okey, sin bertanda sabdu, bacaan dia adalah minal mas. Dia bukan panjang dah ayah-ayah ibu. Dia sebab kita nak tekan sin yang bertanda sabdu ni. Kalau ia mati, hai, hai. Ah, dia macam tu. Sin pun bila mati, dia tak boleh baca minal mas. Minal mas. Dia tak boleh baca pendek macam tu ayah-ayah ibu-ibu. Sebab dia ada tanda sabdu. Jadi kena tekan lagi. Minal mas. Okey? Ha, ingatlah. Dia bukan panjang. Cumanya, kita nak mati sin. Okey? Kita nak mati dengan huruf sin ni. Dan dia ada tanda sabdu. Okey? Minal mas. Okey? Minal mas. Ha, macam tu. Dia jangan pendek ya. Minal mas. Ha, kalau baca pendek, seolah-olah sin itu tak ada tanda sabdu. Kita boleh mati sin tu macam biasa. Tapi sebabkan dia ada tanda sabdu, kita nak hadirkan tanda sabdu, bunyi sabdu tu. Minal mas. Ha, macam tu. Boleh? Okey. Boleh dapat kan? Okey, insyaAllah. Ha, ni. Kita ulang sekali lagi, ayah-ayah, ibu. Kita perbetulkan balik yang ni. Illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu minal mas. Ah, macam tu. Boleh? Dhalika bi annahum qalu in namal bay'u mithlur riba. Dua rakaat. Okey. Ulang. Dhalika bi annahum qalu innamal bay'u mithlur riba. Jangan baca riba pula. Ah, okey. Jangan baca riba, riba. Mithlur riba. Okey. Alhamdulillah. Seterusnya. Wa ahallallahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Wa ahallallahu al-bay'a wa harrama riba. Okey. Riba ni kita tahu kan? Ni cerita tentang jual beli. Okey, yang makan riba, yang makan persen tu kan. Aku tak nak ceritalah dalam ayat ni. Okey, insya-Allah. Faman ja'ahu mau'izatun min rabbih. Okey, mati kat sini. فَمَنْ جَاءَهُ مَوْعِظَةٌ مِّنْ رَبِّهِ. آه, رَبِّ.
rabbih. Ah, okey macam tu. Okey. Baik. Sambung. Kena tekan sin tu bunyi panjang. Ya. Ah, tapi dia sebenarnya dia bukan panjang, dia sabdu tu. Minal mas. Minal mas. Ah, okey. فَانْتَهَى فَلَهُ مَا سَلَفَ وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ فَانْتَهَى فَلَهُ مَا سَلَفَ وَأَمْرُهُ إِلَى اللَّهِ. Seterusnya. Wa man 'ada fa ulaika ashabun nar. Wa man 'ada fa ulaika ashabun nar. Hum fiha khalidun. Hum fiha khalidun. Okey. Oh, salam Kak Yoh. Alamak, Kak Yoh mana ni? Okey. Oh, salah channel ni. Okey. Ah, insya-Allah. Ah, terkejut saya bila dengar nama Kak Yoh. Nak jawab salam pun duduk risau. Oh, laki ke perempuan kita ni? Okey. Mungkin salah. Salah ni kot. Okey, salah channel. Tak apa. Tak ada masalah. Okey, biasalah. Bila banyak program tentang Al-Quran ni, dia jadi seronok kan. Jadi biasalah kesilapan tu. Okey, insyaAllah. Ayat 276, insyaAllah. يَمْحَقُ اللَّهُ الرِّبَا وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ. Okay. يَمْحَقُ اللَّهُ الرِّبَا وَيُرْبِي الصَّدَقَاتِ. Okay. Riba panjang dua harkat. Ya, betul. Kak Nur Hamizah Osman. Kena panjang dua harkat sebab ada hukum asli di situ. Okey. Kak Ia global kot. Mungkin lah. Kan? Mungkin. Tak apa. Okey. InsyaAllah. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Wallahu la yuhibbu kulla kaffarin athim. Okay. Innal ladhina amanu wa 'amilus solihat. Innal ladhina amanu wa 'amilus solihat. Oh, baik Ustaz Zu. Alamak, Ustaz Zu pula. Okey. Okey. Wa aqamus solata wa atawuz zakat lahum ajruhum. Okey, mati dekat sini. Ulang. Wa aqamus solata wa atawuz zakat lahum ajruhum. Ambil balik. Lahum ajruhum 'inda rabbihim wa la khawfun 'alayhim. Ulang. Lahum ajruhum 'inda rabbihim
وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Baik, insyaAllah. Okay. Seterusnya. Ayat 278. Okey. Maklumat untuk sahabat-sahabat Al-Quran 3K Mata yang Mandang ni lah. Sepatutnya kami ada apa tu, sepatutnya setiap hari kita akan ada slot bacaan Al-Waqi'ah pukul 10:30. Tapi memandangkan kami timah mengaji ni ada khusus, jadi kita terpaksa untuk tangguhkan dahulu slot Al-Waqi'ah pada pagi ini. Yang penting ayah-ayah, ibu-ibu jangan lupa teruskan bacaan suratul Waqi'ah, jadikan dia sebagai harian zikir kita. Nah, jangan tunggu kami buat live bawa ayah ibu nak baca, tidak. Jadikan dia harian zikir. Nah, boleh baca, boleh tengok ulangan balik, tiada masalah ayah ibu. Nah, insyaAllah. Baik, mudah-mudahan doakan tim mai mengaji, insyaAllah semoga diberikan. Dan doakan untuk ayah ibu sama supaya diberikan istiqamah, insyaAllah. Baik, sambung ayat 278. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullah wadharu ma baqiya minar riba in kuntum mu'minin. Buang nafas tadi. Okay, sekali lagi kita ulang, tarik nafas. وَذَرُوا مَا بَقِيَ مِنَ الرِّبَا إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ. الحمد لله. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا فَأْذَنُوا بِحَرْبٍ من الله ورسوله فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم. Okay, ambil balik رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. Ayat 280, insyaAllah. Wa in kana dhu usratin fa nadhiratun ila maisarah. Maisarah. Bukan maisarat. Maisarah. Matikan ta marbutah kepada huruf. Baik. Sekali lagi kita ulang. وَإِنْ كَانَ ذُو عُسْرَةٍ فَنَظِرَةٌ
ala maisarah. Sarah. Okay. Wa anta saddaqu khairul lakum. Wa anta saddaqu khairul lakum. In kuntum ta'lamun. In kuntum ta'lamun. Okay, ayat terakhir pada pagi ini, insyaAllah. What? Taku yawman turja'un fihi ilallah. Okey. Mungkin dekat sini. Ulang, tarik nafas. Wattaku yawman turja'un fihi ilallah. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Okay. Yang terakhir. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sadaqallahul azim. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nah, alhamdulillah rabbil alamin. Okay, alhamdulillah. Hamad juga dua muka surat pada pagi ini. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Dapat juga kami istiqomah baca Al-Quran pada pagi ini. Alhamdulillah, terima kasih ya Allah. Kau pilih kami dalam berjuta-juta umat manusia yang ada dalam muka bumi ini. Kau pilih kami untuk membaca kalamullah. Terima kasih ya Allah. Kau pilih kami untuk baca bersama-sama. Ajak rakan-rakan kami ya Allah. Terima kasih. Nah. Kami ajak rakan-rakan kami supaya untuk mereka sama-sama baca Al-Quran pada pagi ini. Alhamdulillah, kita banyakkanlah terima kasih kepada Allah SWT kerana dengan izinnya kita dapat juga baca Al-Quran, kita dapat juga bertemu dengan sahabat-sahabat Al-Quran dalam mymengaji.com. Alhamdulillah. Nah, assalamualaikum azim. Jadi ayah-ayah, ibu-ibu semua, tahniah sekali lagi saya ucapkan kepada sahabat-sahabat Al-Quran. Nah, yang mana yang istiqomah ni, yang 3K mata yang mandang ni, yang sentiasa istiqomah untuk membaca Al-Quran. InsyaAllah. Nah, mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kita kenikmatan dengan membaca Al-Quran ni. Mudah-mudahan Allah Ta'ala berikan kita istiqomah untuk baca Al-Quran pula. InsyaAllah setiap hari. Nah, kita jumpa lagi pada esok pagi pula, insyaAllah. Kalau ayah-ayah ibu-ibu perasan, saya nak kongsikan sedikit. Saya nak tanya ayah-ayah ibu-ibu. Nah, perasan tak dekat muka surat 48? Cuba ayah-ayah ibu-ibu belek sebentar. Okay? Belek sebentar. Gitu. Okay? Cuba tengok dekat muka surat sebelah tu. Kan? Nampak tak?